لله رب العالمين كتاب الشكر dan memuji Allah Subhanahu wa taala. Ya, betapa besarnya rahmat di dalam keadaan wabak penyakit yang sedang melanda seluruh dunia, merenggut nyawa dan dalam keadaan yang sangat-sangat tidak tentu, keadaan ekonomi, sosial dan pelbagai keadaan. 80, 100 atau 150 orang boleh berkumpul tiap hari untuk mengisi kalbu mereka, jiwa mereka dengan ilmu yang maha tinggi, ilmu yang maha agung, ilmu yang tidak ada ilmu di atas ilmu ini. Segala ilmu di dunia ini di bawah ilmu Allah, ilmu la ilaha illallah, ilmu syahadah. Dan Allah berfirman dalam hadis qudsi tadi bahawa carilah kasih sayangku, keredaanku, carilah kasih sayangku dan rahmatku di kalangan tempat-tempat ulama. Di tempat-tempat ulama. Bila Allah sebut dalam hadis qudsi, Allah tidak maksudkan ulama ussuh, ulama ud-dunya, ulama ud-din, ulama ibadah. Tidak, Allah sebut tentang ulama bila yang mendampingkan manusia kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada kalimahnya, ingatannya, pegangannya, taliannya dan kepada syahadahnya. Itu yang Allah maksudkan. Carilah kasih sayangku dan rahmatku. Bermakna carilah kasih sayang dan rahmatku di dalam majlisku, majlis Allah Subhanahu wa taala. Nabi bersabda, apabila turunnya wabak penyakit, itu adalah azab bagi orang kafir dan orang yang tidak beriman dan orang munafik. Azab. Macam mana azabnya orang kafir berlainan kepada orang yang tidak beriman, munafik, dan kepada orang Islam? Azabnya orang Islam, mereka tidak tenang, tidak sabar, tak boleh duduk di satu tempat. Orang mukmin boleh duduk satu tempat dengan begitu sabar kerana Allah, innallaha ma'as sabirin. Allah bersama orang yang bersabar. Di situ kita boleh tahu di mana Allah Subhanahu wa taala berada. Innallaha ma'as sabirin. Tolong fikir, tolong buka mata hati, lihat di mana Allah Subhanahu wa taala bersama orang-orang yang sabar. Apa azabnya orang Islam? Apa azabnya orang munafik? Apa azabnya orang kafir? Azabnya orang Islam dalam ketakutan. Tidak ada satu benda yang mereka tidak mahu ambil tahu, ambil peduli, semua untuk membentengkan diri daripada ketakutan satu kuman. Tidak pernah nak ambil tahu ketakutan daripada Allah Subhanahu wa taala. Perhati betul-betul. Dengar betul-betul, renung betul-betul. Azab ke atas orang kafir dan rahmat ke atas orang mukmin. Apabila mereka bersabar dalam keadaan, bersabar dan duduk di dalam rumah, di tempat masing-masing, Allah akan memberi mereka pahala syahid walaupun mereka tidak mati. Subhanallah. Hadis ini setiap hari kita nampak diviralkan satu dunia. Walaupun tidak mati, dalam 40 hari kalau kita boleh duduk mempelajari ilmu la ilaha illallah, miftahul jannah, kunci syurga, boleh mempelajari penyaksian itu adalah mafatihul jannah, kunci-kunci kepada syurga. Saya tidak, di zaman Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, Khulafaur Rashidin Amirul Mu'minin dengan satu pasukan telah pergi ke Damsyik untuk menyelesaikan perkara sosioekonomi dan pentadbiran khilafah dalam kerajaan Damsyik. Masa beliau, baginda pergi, beliau ditahan, jangan masuk ya Sayyidina Umar. Kita kata tidak, saya nak panggil satu-satu puak bermuzakara dengan mereka sama ada saya masuk atau tidak. Baginda memanggil muhajirin, apakah saya wajib masuk dalam keadaan wabak
tahun sedang berlaku, Nabi sudah melarang jangan masuk. Tapi perkara sangat penting, satu kumpulan kata masuk muhajirin, satu kumpulan kata jangan masuk. Beliau bermuzakarah dengan pihak Ansar, satu kumpulan kata masuk, satu kumpulan kata jangan masuk. Kemudian beliau memanggil semua orang-orang tua Quraisy yang lebih mengetahui perkara seperti ini. Mereka menasihati jangan masuk. Jadi beliau mengambil pendapat yang ketiga, orang-orang tua daripada kaum Quraisy, jangan masuk ke Damsyik, nanti kita akan bawa penyakit ini ke Madinah, selamatkan orang Madinah. Jadi Umarul Faruq radhiyallahu taala anhu tidak masuk kembali ke Madinah. Ramai sahabat-sahabat Nabi, tabi'in meninggal dunia dengan wabah tahun. Adakah itu azab? Wallahi itu rahmat. Orang yang sangat disayangi oleh Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu, Ubaidah radhiyallahu taala anhu pun meninggal dunia akibat wabak ini. Ramai sahabat, tapi ada sekumpulan sahabat tidak meninggal dunia kerana mereka dai Allah dalam ilmu la ilaha illallah. Dai. Mereka tidak pergi ke mana-mana negeri kecuali untuk berdakwah tentang la ilaha illallah, syahadah. Tak disentuh oleh penyakit. Tahun tidak sentuh. Ramai sahabat lain dah meninggal dunia, mati syahid dengan keadaan penyakit wabak zaman. Ingat, kalau tidak mahu kita berlaku perkara ini, datang ke majlis rahmat Allah, kasih sayang Allah, untuk kita berdakwah kepada keluarga kita, berdakwah ke seluruh dunia dengan ilmu la ilaha illallah, ilmu syahadah. Ingat, wabak tahun ni sudah berlaku di zaman Nabi, di zaman sesudah Nabi. Di setiap zaman Nabi dan Rasul-Rasul telah berlaku. Keselamatannya satu dakwah, dakwah kepada la ilaha illallah. Saat yang terbaik kita mendakwahkan manusia kepada la ilallah, saat mereka dalam ketakutan, ketakutan maut akan meragut nyawa mereka, penyakit akan menarik roh mereka, ketakutan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, tidak ada lain, la ilaha illallah, sampai masuk ke dalam kalbu dan rohani mereka. Ingat, ini saat yang paling terbaik. Kata kalau kamu pilih di antara maut, penyakit atau la ilaha illallah, kalau kamu terima la ilaha illallah, syahid, syuhada, duduk di rumah, saat ini Allah bagi kamu syahadah. Ini hadis Nabi, tak boleh diragui. Begitu kita yakin kepada Allah Subhanahu Wa Taala, di zaman ini, dalam keadaan ini, wabak penyakit ini, Allah janji syahid, makam syahid. Allah janji, Allah tidak akan mungkir janjinya. Allah. Alif Lam Mim, surah 30, surah Rum. Alif Lam Mim, Ghulibatir Rum. Allah telah tewaskan, gulingkan Rom. Kenapa Rom? Roma, Itali, Roma. Oh, setiap hari 500-700 orang mati sehingga mayat mereka dibakar. Daripada zaman Nabi lagi, Empire Roma telah jatuh, digulingkan. Mereka adalah Nasrani dan kumpulan Yahudi yang sangat-sangat membenci Islam, sangat-sangat ingkar kepada Allah, maksiat kepada Allah. Salah satu sebab azab ini jatuh lepas China, Iran dan kepada Itali adalah sebab berlakunya pesta GLBGT, maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kebencian mereka kepada Islam. Allah jatuhkan. Jadi Quran ayat hari ini masih lagi relevan. Jadi ini pengajaran daripada surah Al-Quran tadi, daripada hadis tadi, sangat jelas bahawa ambillah kasih sayangku, ambillah rahmatku, ambillah syahadahku, ambillah penyaksianku dan penyaksian Nabiku di dalam majlis.
majlis ilmu syahadah, ilmu la ilaha illallah. Khususnya pada hari ini, kita mencari kunci syurga. Di dalam 8 kunci syurga, ada satu master key. Master key itu buka dulu, baru semua kunci-kunci dan pintu-pintu syurga kita dapat. Kelima, hari ini bahagian kelima, kita masih lagi di dalam perbincangan tentang kunci syurga. Satu master key, la ilaha illallah miftahul jannah. La ilaha illallah miftahul jannah, artinya qawli la ilaha illallah, fi'li la ilaha illallah, tafakkuri la ilaha illallah, ma'rifati la ilaha illallah, hakikat la ilaha illallah, maklumat la ilaha illallah, syahada la ilaha illallah, sirra la ilaha illallah, sirrul asrar la ilaha illallah, petua la ilaha illallah, baru dapat syahada la ilaha illallah. Selepas arash, bertemu lika Allah, syahada Allah, syahada ilah, syahada Rabb, syahada Allah, syahada ilahul wahid, ha, baru dapat syahada Allah. Pintu syurga yang kita nak buka selepas ambil air wudu, sebelum solat, sabda Nabi daripada hadis Umar ibnu Khattab, Umar ibnu Khattab radhiyallahu taala anhu, bahawa Allah pasti bukakan 8 pintu syurga dengan hanya membaca doa Allah Futihat. Allah akan buka 8 pintu syurga untuk ni. Dah Allah bukakan. Selepas ambil wudu, sebelum qiyam, Allah telah bukakan. Kenapa ya? Sebelum solat, Allah perlu bukakan syurga. Ini rahsia besar. Kalau pintu syurga tidak terbuka, kita tidak masuk ke dalam syurga Allah, di mana tempat yang suci ada satu tempat, di mana ada ridwanullah, di mana ada syahadah Allah. Dari tempat itu baru kita dapat menyaksi Rabbul Alamin, menyaksi Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kita kena faham, kenapa perlu masuk syurga? Kenapa perlu masuk syurga dulu? Kenapa perlu jumpa pintu-pintu syurga dahulu? Subjek ini sangat mendalam. Agar yakin kita, iman kita, yakin kita kepada ilmu la ilaha illallah menjadi mantap, menjadi kukuh dalam kalbu, tidak boleh lagi digoncang oleh mana-mana pihak, luar dan dalam, zahir dan batin. 13 musuh-musuh Allah tidak boleh menggoncangkan ilmu ini, berpahat, bertakhta di dalam maghribai kalbul mu'minin. Tak boleh. Kalau kita memahami, beriman, yakin, sehingga hakul yakin, tak ada satu pihak boleh menggugatkan kita selama-lamanya. Sehingga ilmu la ilaha illallah, makrifatnya menjadi darah daging kita. La ilaha illallah, ilmunya, makrifatnya, syahadahnya boleh masuk. Oh, kena faham betul-betul ni. Dalam roh, tak ada satu lafaz, satu ilmu, satu ilmu masih Allah boleh tembus masuk di dalam roh kita. La ilaha illallah mampu. Ilmu la ilaha illallah mampu. Ma'rifatnya mampu. Syahadahnya mampu. Lain tak ada. Jadi, cintailah, berimanlah kepada ilmu la ilaha illallah sampai dia masuk. Kepahaman. Sebesar-besar nikmat daripada Allah ke dalam kalbu kita adalah keyakinan. Yakin. Itulah nikmat yang paling besar daripada ilmu yang kita belajar. Keyakinan. Kalau tidak yakin, ada unsurnya was-was, ada unsurnya zahan, ada unsurnya waham, ada unsurnya raibah, syakun. Habis, ilmu itu tidak akan menetap.